Ini nanti dah ni. Rumah Asno. Last house. Siapa no? Siapa macam tu ni ya? Kali tu pergi rumah nak kenal aja. Cepat-cepat memang jalan dek. Takut ditemu siapa. Takut temu family. Laju-laju memang jalan dek. Jadi di situ? Ada. Bawa sampai. Hai, eh hai, orang jauh. Allahu wa sallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masa kita hari ini lah, ketam masa merah. Yo, Abi. Hoi. Woi. Ayam dan si maluin lah ya. Asno dimbaknya nak. Ibu dimbaknya no, patih lah. Dapat tu. Tomiam dapat macam. Apa tu? Bi sama asam ni. Dewa dekat tak si jauh. Mak. Makan ni. Eksen atau naya. Ayo no, hai. Macam lah ayo lo. Selalu. Oh, hutan. No, no.